salam sejahtera. Pada pagi ini saya akan menemu Dr. Dor Shuin bagi subjek soft skill. Jadi selamat pagi doktor. Selamat pagi. Okey, temu bual kali ini untuk berkaitan dengan subjek soft skill 2. Jadi kami perlu tahu apa kepentingan soft skill di dalam industri. Jadi soalan pertama saya doktor, mohon doktor kongsi dengan ringkas latar belakang pendidikan dan kerjaya doktornya gini. Latar belakang pendidikan. Ya. Okey, saya mendapat degree master dengan PhD dari Universiti Malaysia Sabah. Lepas tu mempunyai 5 tahun pengalaman kerja di industri dan 5 tahun pengalaman di dalam pendidikan. Hebat tu doktor. Apakah pandangan doktor tentang dunia pekerjaan di industri dulu dan kini? Dulu kalau di construction maksudnya. Okey, kalau di construction dulu lebih mencabar lah, sebab hari-hari, setiap hari ada permasalahan yang berlainan. Jadi ramai orang kita kena berkomunikasi, terutamanya kalau bila saya jadi assistant project manager dulu, saya kena berkomunikasi dengan subkontraktor, main kontraktor dan lain-lain juga. Dan caranya akan berlainan lah, sebab mungkin tahap pendidikan berlainan, pemikiran berlainan, latar belakang berlainan. Jadi kita kena harus menggunakan teknik komunikasi yang berlainan, berbeza untuk mengatasi masalah sekarang. Tapi kalau di dalam pendidikan mungkin tidak begitu susah, sebab kebanyakan student pun okey juga, tidak juga banyak masalah, cuma mengajar sahaja, jadi tak banyak. Okey, soalan seterusnya doktor, apakah ciri-ciri yang perlu ada pada graduan UMP untuk memasuki dunia pekerjaan atau industri? Okey, selain daripada soft skill, maksudnya selain daripada pengetahuan yang kita ada, soft skill yang perlu ada contohnya berkomunikasi, contohnya daya mengunjung, kemahiran berbincang, dan juga mungkin dari aspek karakter kena baik lah. Sebab kalau tidak susah juga. Sekarang ramai yang ada masalah, mungkin mereka terlampau memilih kerja ataupun dalam aspek berkomunikasi susah, sebab mereka biasa dalam Facebook sekarang, tapi bila berdepan susah nak berkomunikasi. Jadi dari aspek itu kena tahu lah. Lepas tu kena juga belajar latar belakang, the sense that budaya seseorang, sebab our bringing up will be able to make us think differently. Seterusnya doktor, mohon doktor kongsikan sedikit pengalaman sebagai pengurus atau ketua di syarikat terdahulu. Maksudnya? Pengalaman semasa menjadi project manager ke contohnya. Bila semasa saya jadi project manager, assistant project manager, apa yang harus dilakukan, kita kena pandai macam mana cakap, mendelegasikan kerja, sebab itu adalah penting. Kalau tidak, sangat susah. Takkan kita boleh buat semua benda kan. Jadi kita harus pandai mendelegasikan kerja. Dan mesti ada satu, what you call this, lifelong learning. Sebab kalau tidak, bukan semua yang benda kita buat di construction, kita belajar di universiti. Mungkin ada setengah benda memang kita belajar, tapi kita tidak betul-betul menguasainya. Jadi kita harus tahu mana mencarinya dan belajar lebih banyak. Sebab macam construction, dia punya teknik macam mana buat bangunan berbeza. Ada yang guna pre-stressing, ada yang guna post-tension, ada yang guna conventional concrete, ada yang guna pre-casting. Jadi cara-caranya berlainan. Jadi kita kena tahu prosedur dia dan harus tahu guideline dia sekali. Okey, berdasarkan pengalaman, bagaimanakah doktor menangani konflik dan permasalahan semasa menjadi? Biasanya kalau ada konflik, kita harus tahu apa yang berlaku di sebaliknya. Contohnya dulu ada jugalah konflik sebab delegasi kerja tidak jelas. Jadi mereka tak tahu, dia ingat A, supervisor A ingat B punya kerja, B ingat A punya kerja. That's why dia tak jelas, dan berlaku konflik lah. Sebab tu dalam struktur organisasi kita harus bagi delegasi kerja dengan jelas supaya tak ada berlaku begini. Tapi ada juga yang masalah tingkah laku, attitude kan. Jadi kita boleh mungkin membawa mereka bincang, mungkin mereka ada permasalahan tertentu, kita akan cuba bantu mereka. Kalau mereka rasa kita cuba membantu mereka, mereka akan rasa lebih terbuka. Bagaimanakah doktor berurusan dengan pihak atasan dan pihak bawahan?
pihak atasan dan pihak bawahan basically lebih kurang sama lah. Sebab dulu saya report satu saja project manager saya. Jadi biasa pihak atasan saya akan buat dalam reporting. Tapi kalau pihak bawahan pada setiap hari Jumaat pagi kami akan buat macam toolbox meeting untuk bagi tahu kerja-kerja yang harus dilakukan bila due date dia semua. Tapi kalau yang pihak atasan generally melalui report. Kemudian soalan seterusnya, bagaimanakah pendekatan doktor bila menerima pekerja baru yang baru sahaja habis belajar? Bila biasanya kalau ada pekerja baru, kami akan lantik seorang pekerja lama untuk membawa dia untuk menguasai keadaan persekitaran. Contohnya sebagai mentor. Okey, untuk biasakanlah sebab setiap company mempunyai polisi yang berlainan, cara bekerja pun lain, etika kerja pun mungkin berbeza. Jadi kita harus benarkan dia biasa dengan keadaan company dan kemudian bila dia dah okey, biasanya akan mengambil masa mungkin seminggu, 2 minggu untuk tahu keadaan construction. Jadi kaedah untuk menangani kerja-kerja baru ni ialah melalui mentoring kan? Ya. Mentoring itu lebih efisien lah. Ya. Mungkin dalam masa seminggu atau 2 minggu lah. Ya. Tapi orang yang mentor dia harus bagi tahu jugalah benda ni apa yang harus ditengok, benda itu bukan bawa je tengok-tengok je tapi tak explain apa-apa. Pentingnya mentor Ya. pula. Okey, seterusnya doktor, sejauh manakah agama atau kerohanian mendorong seseorang pekerja untuk bekerja dengan baik? Saya percaya semua agama suruh kita berbuat baik dan dalam aspek keagamaan saya rasa, kita harus memberi aspek keagamaan yang baik sebab agama kita mengajar kita menjadi amanah, jujur dan lain-lain. Soalan terakhir doktor, apakah nasihat doktor kepada graduan UMP yang bakal menjadi jurutera kelab? Okey, bagi nasihat saya ialah memang kita harus menguasai bidang yang harus kita belajar. Tapi selain daripada itu, soft skill juga penting. Pelibatan dalam aktiviti boleh dan berkumpulan boleh membawa kita bekerja dalam kumpulan. Sebab ada setengah masalah sekarang, mereka lebih biasa kerja dalam individu. Di mana kalau kita jurutera di construction, kita akan jumpa orang-orang yang berlainan. Jadi kalau kita tak boleh campur, kita tak boleh berkomunikasi, tak boleh berbincang, tak boleh dibawa berbincang. Dan kalau kamu jenis yang menyendirikan diri tapi tidak bercampur dengan orang, kamu mungkin tidak tahu macam mana nak handle konflik yang ada. Jadi maksudnya di universiti bukan sahaja belajar, tetapi juga exposekan sendirilah dengan keadaan yang ada sebab macam-macam ada di luar sana. Jadi kalau kamu macam-macam pun tak pernah rasa, bahaya jugalah kadang-kadang. Sebab di luar sana macam di construction, kadang-kadang aspek kejujuran tu kadang-kadang mungkin kurang juga lah. Mungkin kamu akan tertipu ke atau macam mana lah. Jadi kalau kamu pernah bergaul dengan orang, mungkin kamu tahu lah macam mana nak menjaga diri sendiri. Okey, itu sahaja. Sampai di sini saja temu buat kita pada pagi ini. Sekian, terima kasih. Okey.